Pak Ustaz, ada berbagai cara kita membaca Al-Quran. Ada yang menggunakan masahaf, iaitu kitab Al-Quran. Ada Quran bersama tafsir. Ada Al-Quran di handphone dan lain-lain. Adakah membaca Al-Quran dengan berbagai cara ini fadilatnya juga berbeza? Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat. Adanya Al-Quran dalam handphone ini hanya muncul dalam beberapa puluh tahun belakangan ini. Beberapa dekad. 50 tahun yang lalu kita tak jumpa Al-Quran dalam handphone. Tetapi hari ini Al-Quran dalam handphone. Menyenangkan kita, kita bawa ke mana saja. Tak perlu bawa masyaf. Kita kena faham definisi Al-Quran. Definisi Al-Quran. Al-Quran adalah wahyu Allah yang diturunkan kepada Rasulnya yang terakhir dalam bahasa Arab. Kita kena faham itu definisi Al-Quran. Kalau kita baca Al-Quran, di sebelahnya ada terjemahan atau tafsiran, lagi bagus. Bagi Ustaz, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam ayat 184 dari surat Al-Baqarah. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul al usra Allah menginginkan kemudahan bagimu dan Allah tidak menginginkan menyusahkan kamu Kalau mudah bagi kita untuk membaca Quran ke mana-mana kita bawa handphone bukan bawa Al-Quran itu Allah suka hatta di dalam masjid ada Al-Quran, ada handphone. Mana kita rasa selesa? Minta maaf kalau Ustaz sedikit berbeza dengan setengah-setengah Ustaz. Oh, membaca dalam mashab lebih afdal daripada handphone. Bagi Ustaz tidak ada bezanya. Tak ada bezanya. Yang mustahak yang dibaca itu Quran. Wallahu a'lam. Kita mula jawab pertanyaan dari Facebook. Assalamualaikum Pak Uday. Pertanyaan ini dari Nur Azila. Azman. Apakah berdosa memutuskan silaturahim dengan orang yang mengamalkan syirik, khurafat dan bid'ah? Terima kasih Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, Pagi tadi Ustaz sedang mengedit satu buku terjumpa dengan hadis Nabi. La yahillu muslim ayyah jura aghahu fawqa salasa Tidak halal. Orang Islam tidak berteguran dengan orang Islam lainnya melebihi dari tiga malam atau tiga hari. Mereka bersuah. Wayak ridu haza, wayak Yang satu melencong ke kanan, satu melencong ke kiri. Tak mau berjumpa. Wa khairahuma man yabda'u bisalam. Orang yang paling baik di antara mereka berdua yang berseteru itu, mana yang lebih dahulu memberi salam? Atau bahasa lain, mana lebih dulu menyapa? Jadi beli rahim atau tegur menegur ini dilarang oleh agama kalau tidak berteguran lebih dari tiga hari. Bila bersuah, ya, lain halnya bila berjauhan. Sampailah akhirnya kepada suatu pembahasan. Apabila seseorang itu banyak melakukan syirik, khurafat, bid'ah, ah. kita dibolehkan untuk tidak tegur mereka. Ini pernah dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap beberapa orang sahabat yang membangkang ajarannya, antara lain Ka'ab yang tidak mau ikut berperang karena sebab-sebab yang tidak sepatutnya tapi tidak tegur. Itu sebabnya kata para ulama kita dibolehkan untuk tidak menegur orang-orang yang berat membawa ajaran yang sangat berat ada unsur syirik, khurafat, bidah ah. Tidak mengapa bila kita pulaukan dia. Dan itu tidak dosa. Apalagi ada kekhawatiran kalau kalau kita terpengaruh dengan ajarannya. Wallahu a'lam. Itu jawaban ustaz. Tapi dengan syarat ya, bila ajarannya itu teruk sangat. Tapi kalau sekedar khilaf saja tidak jadi masalah. Jangan bermusuhan karena ada perbezaan pandangan. Yang satu umpamanya gerak-gerak tangan ketika membaca tahiyat, mengawali salatnya dengan usalli, dia umpamanya baca kunut salat subuh. Kita tidak, tak boleh itu jadi sebagai bahan permusuhan atau berbalah sehingga tak berteguran. Yang maksud Ustaz tadi, bila itu melibatkan perkara-perkara yang berat. Apalagi ada unsur-unsur syirik, khurafat dan bid'ah. Jangan dekati. Yang kedua, Assalamualaikum Pak Ustaz. Sahihkah kesah? Sahihkah kisah yang menyatakan Rasulullah di akhir hayatnya melafazkan perkataan ummati, ummati, ummati? Jika benar apakah pengajarannya kepada kita sedangkan lafaz yang agung ialah la ilaha illallah mohon pencerahan ustaz hadirin dan hadirat perkataan Rasulullah pada akhir hayatnya ummati ummati dia tidak menafikan tidak menafikan keutamaan lafzul keutamaan kalimat tauhid la ilaha illallah. Kita mesti artikan dalam sudut yang berbeza. Tentang kehebatan la ilaha illallah, Nabi bersabda menyuruh kita yang berada di dekat orang yang nazak Lakinu mautakum la ilaha illallah. Ajarlah orang yang akan mati itu la ilaha illallah. Hadis lain man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa yang terakhir sekali ucapannya la ilaha illallah dia layak masuk syurga. Itu dari sudut kelebihan kita menyebut la ilaha illallah menjelang mati. Adapun ada riwayat mengatakan pada akhir hayat Nabi baginda selalu menyebut um mati um mati maknanya menunjukkan betapa sayangnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Beliau bimbang umatnya dalam kesesatan. Beliau bimbang umatnya terlibat dengan syirik. Wahai umatku, wahai umatku. Sebagaimana kita bila dah akan meninggal dunia Sedangkan ada orang-orang yang kita sayangi yang sebentar lagi akan kita tinggalkan. Kita rindu sangat dengan mereka. Supaya mereka berada di samping kita. Isteri kita ke, anak-anak kita ke. Yang teringat oleh kita, macam manalah nanti. Nasib isteri dan anak-anak bila kita dah tiada dari sudut itu maknanya perkataan baginda ummati ummati dia tidak menafikan kelebihan la ilaha illallah kita kena taufikkan taufik maknanya kita combinekan jangan melihat secara literal itu tidak bermakna menyebut ummati ummati itu lebih afdal sebelum mati nah itu sebabnya dalam memahami hadis dia ada dua cara. Ada namanya textual, text. Ada satu lagi contextual, kerana konteksnya. Nabi cakap itu kerana apa? Wallahu aalam. Yang ketiga, Assalamualaikum Pak Ustaz. Kemarin sewaktu menjawab soalan tentang mazhab dalam akidah. Ustaz ada mengatakan bahawa fahaman akidah asyairah maturidiyah juga diiktiraf sebagai ahlu sunnah wal jamaah. Pertanyaan saya, bolehkah atau selamatkah jika kalangan Muslim hari ini memilih antara fahaman akidah salafiyah dengan fahaman asyairah maturidiyah, samakah perkara ini dengan memilih antara mazhab dalam fiqah dan ibadah? Hadirin dan hadirat. Lalu anda akan katakan apa? Kafirkah Asyairah Maturidiyah? Tolong jawab yang tanya. Ustaz ditanya, Ustaz jawab. Yang bermazhab Asyairah Maturidiyah adalah juga ahli sunnah wal jamaah. Cuma Ustaz dah jelaskan. Mudah-mudahan penjelasan kali ini boleh difahami. Khasnya oleh yang bertanya. Mereka yang ikut tiga kurun pertama, ini namanya ikut salaf. Setelah tiga kurun pertama, ini namanya khalaf. Tolong baca buku Ustaz ini. Bahagian terakhir. Ada pembahasan tentang salaf dan khalaf. Salaf mengikuti bagaimana pandangan orang-orang tiga kurun pertama. Pertama, Ustaz ada sebut di dalam masalah fiqah mazhab-mazhab ini ada empat yang paling utama yang diiktiraf oleh ahli sunnah wal jamaah Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Mazhab yang empat ini ni adalah mazhab fiqhiyah. Fiqhi, fiqah. Cara salat, puasa, uduk, tayamum. Mazhab dalam akidah pula sangat banyak. Ada namanya Syiah, ada namanya Khawarij, ada namanya Mu'tazilah. Yang hari ini dipanggil Islam liberal atau modernis. Banyak gunakan akal, tidak ikut nas Quran dan sunnah. Jabariyah, Qadariyah, Qadinianiyah. Ini mazhab dalam akidah yang selamat adalah mazhab akidah ahlu sunnah wal jamaah. Tersebabnya, mengapa buku seperti ini Ustaz tambah akidah ahlu sunnah wal jamaah. Dalam buku tiga ini Ustaz sebut akidah akidah mazhab yang selain ahlu sunnah. Ustaz jelas di sini Syiah siapa, Khawarij siapa, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Qadianiyah, Cuma puak yang selamat ini, ahlus sunnah wal jamaah, pemahaman mereka dalam bab akidah, terutama tentang nama-nama Allah, terbagi dua. Ada yang mengartikan sifat dan nama Allah itu sebagaimana yang datang dari Al-Quran dan Sunnah tanpa bertanya bagaimana. Allah bersemayam di atas arash. Allah punya wajah, Allah punya tangan. Allah turun ke langit dunia. Mereka artikan apa adanya saja. Tanpa bertanya. Dan tak boleh bertanya. Macam mana Allah turun? Allah turun sesuai dengan kebesarannya. Allah bersemayam sesuai dengan kebesarannya. Berbeza dengan bersemayam dan turunnya makhluk sampai situ saja itu salaf mazhab al-sunnah wal jamaah yang khalaf pula mereka takwilkan nama-nama Allah kepada makna lain kita tak boleh mengkafirkan mereka mereka juga ada sunnah wal jamaah cuma khalaf apalagi Abu Hasan al-Asy'ari beliau hidup pada Tahun 300, maknanya beliau bukan daripada kalangan tiga kurun pertama. Sebabnya Ustaz sebut di dalam buku yang tiga ini, akidah Imam mazhab yang empat, Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, akidahnya semuanya mereka itu salaf. Bayangkan, Imam Syafi'i lahir tahun 150. Meninggal 204. Betul tak? Masih lagi di dalam sebelum 300. Hatta Imam Ahmad Ibnu Hambal juga pada tahun sebelum 300. Satu demi satu akidah mereka, Ustaz jelaskan di sini. Akidah mereka salah. Oleh sebab itu, sudah kita tahu mana yang lebih tepat kalau ustaz ditanya ustaz cenderung kepada salaf tapi ustaz tak pernah mengkafirkan khalaf bukan bermakna ustaz suruh ikuti khalaf kita ada hak itu sebabnya ilmu perlu ditambah perlu ditambah menambah ilmu membuat kita lebih yakin Ustaz cenderung kepada salaf. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyanjung tiga kurun pertama dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Khairun nasi qarni. Semal ladzina yalunahum, semal yalunahum. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Sampai tiga kurun Nabi berhenti. kita ada pilihan. Tapi tolong jangan kita berani mengkafir-kafirkan atau menyesat-nyesatkan orang lain. Terserah kalau itu pilihan mereka. Allahu a'lam. Assalamualaikum Pak Uday. Ustaz, sekarang musim Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah perlu bersalawat berkasidah sambil bergendang untuk meluahkan sayang kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendapat syafaat beliau keredaan Allah kita yang tak sambut umpama ketinggalan dan tidak campur masyarakat jadi apakah cara terbaik menyambut Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam hadirin dan hadirat khasnya kepada penanya. Nabi pernah suruh ke agar celebrate tarikh kelahiran baginda. Kalau jawab iya, silakanlah. <tuh> Kalau jawabnya tidak ada. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali Orang-orang utama yang sangat sayang pada Nabi tak pernah buat yang mula-mula buat Maulidin Rasul Maulidin Nabi ini besar-besaran adalah Syiah ini sejarah. Apakah pada bulan Rabiul Awal saja kita digalakkan bersalawat. Kita baru bercakap tentang peranan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau macam itulah peranan baginda, buat kita sayang tak? Bukti sayang kita cukup ditandakan dengan memperingati hari kelahirannya atau ikut ajarannya? Jawabnya, ikut ajarannya. Berselawat kepadanya setiap hari. Bukan hanya berselawat dengan gendang, berarak keriling kampung, tombangkan lembu kerbau makan ramai-ramai, Kemudian setelah itu tak berselawat lagi. Tidak. Bukti cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kita landa ingat baginda senantiasa. Ingat baginda senantiasa. Dengan kata lain salat tiap hari. Pastikan salat kita ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barulah namanya cinta. Cinta ke namanya kalau ingat baginda hanya sekali dalam setahun. Bukan di situ letaknya, tapi kita tidak mengatakan kalau ingin rayakan silakanlah. Cuma tolong jangan tuduh bila saya tidak ikut serta lalu saya dikatakan tidak cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta kepada mak bapak terletak pada ucapan kita kah ayah ibu anak anda sayang pada ayah dan ibu atau tanda cinta dan sayang kita kepada ibu bukankah lebih terletak kepada patuhi suruhan ibu bapa dan jauhi larangannya exactly prinsipnya macam itu ikuti ajaran nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam senantiasa apabila nama Nabi disebut salawat. Lebih-lebih lagi pada hari Jumaat. Wallahu a'lam. Assalamualaikum. Pak Ustaz, saya ingin bertanya tentang maksud Nur Muhammad. Saya ada terbaca dan pernah mendengar kononnya Allah Subhanahu taala mencipta manusia dan memasukkan Nur Muhammad ke dalam setiap roh sebelum dilahirkan ke dunia dan berbagai lagi ada yang pada pendapat saya se seolah-olah tak masuk akal. Harap ustaz dapat beri penjelasan semoga dengan penerangan dari ustaz dapat membantu membetulkan kesalahfahaman sesetengah pihak. Terima kasih. Syed Sabiq, di dalam kitabnya Al-Aqidatul Islamiyah, Akidah Islam, menyebut, tidak ada satu pun hadis sahih yang menyebut tentang Nur Muhammad. Apalagi sampai mengatakan, sebelum Allah mencipta Adam, Allah telah mencipta lebih dahulu nur Muhammad. <tuh> ada pula yang mengatakan bahawa nur bahwa Nabi Adam berasal dari nur Muhammad. Ustaz ulang sekali lagi. Kata Said Sabik, tidak ada satu pun hadis sahih yang menyebut tentang nur Muhammad apalagi melibatkan bahwa kita ini berasal daripada nur Muhammad. Coba padankan dengan hadis sahih. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu berasal daripada Adam dan Adam dicipta daripada tanah. Ini sangat bersesuaian dengan firman Allah ayat 5 surat Al-Hajj. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayuhan nas in kuntum fi raibim minal ba'ath, fa inna khalaqnakum min turab. Ya sekalian manusia jika kamu masih ragu-ragu lagi akan adanya hari berbangkit, ketahuilah olehmu bahwa manusia pertama aku cipta daripada tanah. Allah yang cakap. Nabi Muhammad pula menegaskan lagi kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu berasal dari Adam dan Adam dicipta daripada tanah. Tak cukup ke Quran cakap, Nabi Muhammad cakap. Nabi Muhammad tidak pernah cakap. Kullukum min Adam wa Adam min nuri Muhammad. Kamu berasal daripada Adam dan Adam dicipta daripada nur Muhammad. No. Tak ada hadis itu. Sebabnya Said Sabiq kata, tak ada satu hadis sahih pun yang menyebut tentang Nur Muhammad. Ini yang selalu dibesar-besarkan oleh orang-orang tarikat. Hadirin dan hadirat, jaminan tidak akan sesat dari Nabi bila ikut Quran dan Sunnah. Bukan ikut cakap orang. Di sinilah kelebihannya bila kita tahu Quran, tahu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan para pendengar khasnya penanya jangan lagi percaya adanya perkara-perkara seperti itu. Malah kata ulama hadis hadis yang matakan, laulaka laulaka ma khalaqtul aflaq Kononnya Allah berfirman kepada Nabi Muhammad. Apa kata Allah? laulaka laulaka ma khalaqtul aflaq. Kalaulah bukan karena engkau hai Muhammad, kalaulah bukan karena engkau hai Muhammad, aku tidak merasa perlu untuk mencipta makhluk ini semua. Hadis itu dinilai hadis palsu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekali lagi kembali pada Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. bukan percaya dengan karut marut yang disampaikan. Jadi sungguh tepat kalau nabi pernah menyebut aku sungguh bimbang kemunculan akhir zaman imam-imam yang menyesatkan. Nauzubillah min dalik. Yang keenam, second last. Apakah ada orang yang menafsirkan Al-Qur'an dengan akalnya, Ustaz? Tolong contohkan Ustaz, ada? Allah Subhanahu Taala berfirman, diri kalah salat pada dua tepian siang dan pada waktu malam. Kata mereka berdasarkan ayat itu kita hanya wajib melakukan salat tiga waktu saja. Subuh. Maghrib. Dan Isya. Ada pula yang mengartikan ayat itu memberi isyarat kita perlu buat tiga kali sahaja salat dalam sehari. Jamakkan zuhur dan asar jamakkan maghrib dan isyak. Satu lagi subuh. Dia tafsirkan ayat itu. Dirikanlah salat pada dua tepian siang, dua tepian siang atau dua tepian malam. Dan satu lagi subuh. Sedangkan menurut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa kata Nabi ketika menjelaskan akimus salat, dirikanlah salat. Salat yang wajib lima waktu. Rukun Islam ada lima. Ketika bab salat, Nabi jelaskan salat yang wajib itu lima kali. Malah ditetapkan pula waktu masing-masing subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ini maknanya mereka cuba tafsirkan Quran dengan akal semata. Tak mau berdasarkan apa yang dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini buat contoh saja. Hadirin dan hadirat, sebabnya selalu Ustaz ulang-ulang dalam bab tafsir. Tafsir Quran yang paling tinggi kualitinya adalah bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Contohnya sebagaimana Siratul Mustaqim. Yang kedua bila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi. Ini sesuai dengan ayat 44 dari surat An-Nahl. Apa kata Nabi? Maaf, apa kata Allah? Wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim dan kami turunkan kepada engkau wahai hey Muhammad Quran ini supaya kamu explain maksud Quran kepada umat manusia. Jadi tugas Nabi litubayyana to explain clearly aqimus salah macam mana cara salat Nabi yang jelaskan sehingga timbul hadis sahih sallu kama raaitumuni usalli salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat Wa atu zakah, keluarkan zakat. Wa atimul hajj wal umrah talillah. Sempurnakanlah haji dan umrah semata-mata karena Allah. Penjelasan itu datang dari Nabi Muhammad. Itu sebabnya Nabi tidak sebut, aku tinggalkan satu pedoman saja untukmu, selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran. Nabi tidak sebut itu. Tapi yang Nabi sebut, Taraktu fikum amrain. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Iaitu Quran dan Sunnah. Jadi wujud orang yang mengartikan dengan akal semata. Termasuklah mereka mengartikan ini Islam liberal. Semua orang yang mengaku Allah itu Tuhannya, mereka adalah Islam. Islam menurut mereka, menurut bahasa Islam itu berserah diri pada Allah. Mana-mana saja agama yang berserah diri kepada Tuhan, dia adalah Islam dan juga layak masuk syurga. Sebabnya kata Ketua Islam Liberal Indonesia, karena Islam itu maknanya orang yang berserah diri kepada Tuhan tak kira apapun agamanya. Kata beliau, yang layak masuk syurga bukan hanya Muhammad, bukan saja pengikut Muhammad. Disebut itu. Gandhi juga layak masuk syurga. Mother Teresa juga layak masuk syurga. Semua kita tahu yang satu tu Hindu, yang satu lagi Kristian juga layak apa sebab dia mengartikan Islam agama yang selamat itu dengan pengertian bahasa iaitu berserah diri pada Tuhan. Sedangkan bagi kita sesuai dengan definisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menjelaskan Inna dinna indallahi al-Islam. Sungguhnya agama di sisi Allah adalah Islam, Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat 1 maaf ayat 85 Ali Imran. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam. Allah tak akan terima agamanya itu. Begitu juga ayat 102 Ali Imran. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan hendaknya kamu mati kecuali beragama Islam. Islam yang dimaksudkan adalah Islam yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan Islam menurut bahasa, itu menurut orang liberal, Na'udzubillah min zalik. Nampak tak betapa pentingnya kita belajar agama? Terakhir, maaf Ustaz, maaf Ustaz, saya bertanya lagi, adakah jika kita terbersin atau menguap dalam salat ketika sedang berada dalam rukun qawli? kita wajib mengulang semula ayat yang dibaca jika tidak salat kita akan terbatal. Saya telah menyampaikan hal ini kepada seorang kenalan dan dia mengatakan apa yang sampaikan itu tak betul. Tak boleh ikut. Apakah hukumnya Ustaz? adakah kata-katanya itu boleh menyebabkan dia murtad tak faham pertanyaan ini mungkin ada kaitannya dengan apa yang ustaz katakan bila kita sedang baca al-fatihah al-fatihah itu rukun kalau kita terbersin, kita terucap, Alhamdulillah. Padahal kita sedang baca Ihdina eh Siratul Mustaqim. Acil, Alhamdulillah. Ustaz hanya kata, setengah ulama kata, karena kita telah batasi, kita campurkan, Ihdina eh Siratul Mustaqim, kemudian kita ucap pula Alhamdulillah karena kita bersin. Sebaiknya kita ulang dari depan. Sebab kita sudah menambah Alhamdulillah. Yang setelah Edina eh, Seratul Mustaqim, tak ada ucapan Alhamdulillah. Kita sebut. Kata Pakla Ulama, Fekah, sebaiknya kita ulang. Sebab kita telah batasi. Mungkin ada juga yang berpendapat tak payah ulang. Terserahlah, Ustaz hanya mengatakan sebaiknya diulang. Janganlah sampai kita menuduh murtad pula orang yang tak setuju. Ini hanya pandangan. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pagi ini, yang kita dengar pagi ini, khasnya tentang peranan Nabi Muhammad Sallallahu wasallam Ustaz kira dia sangat mustahak. Satu ayat saja. Cuba kita dah bahas dua jam. Satu ayat saja kita bahas dua jam. Ustaz yakin, bila kita belajar dengan cara macam ini, dia adalah lebih baik daripada kita membaca Al-Quran dua jam, walaupun sampai 500 ayat, 1000 ayat. Karena kewajiban kita terhadap Al-Quran ada lima. Iman, baca, faham, amal, dan sebar-sebarkan. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.